Hai, welcome to TDC Leadership System. Oke, hari ini saya nak ajar cara-cara untuk membuat repeat order ataupun pembelian ulangan dalam TDC. Oke, pertama sekali, anda perlu membuka dealer login dan masukkan dealer ID anda. Masukkan password. Masukkan kod. Dan klik login. Tertera feature seperti ini dan rules and regulation, close dan pergi ke bahagian product purchase. Masukkan ID dealer yang ingin membuat pembelian. Pastikan ID dealer yang anda masukkan tu betul. Dekat sini saya masukkan ID dealer contoh. Selepas itu klik view dan akan tertera ID dealer, nama, NYC dan juga sponsor ID. Anda perlu pastikan semua detail di sini adalah betul, terutama sekali sponsor ID untuk mengelakkan tersalah beli dan sebagainya. Okay, selepas itu, scroll ke bawah di bahagian product information. Anda perlu memilih produk repeat order mana yang anda inginkan, sama ada 2 kotak, 3 kotak ataupun 5 kotak. Dekat sini saya pilih 2 kotak, add to cart. Anda perlu memilih produk mana yang anda inginkan sebanyak 2 kotak. Saya pilih 1 Berry Mail dan 1 Situ Joy dan 1 Gift Bag. Klik Add to Cart. Klik OK. Dan akan keluar seperti ini. Kalau anda nak tambah produk lain lagi, boleh tambah di bahagian sini dan Add to Cart. Kalau semuanya OK dan anda telah selesai membeli, boleh scroll ke bawah lagi di bahagian payment information dan anda perlu pilih payment type yang mana anda inginkan, sama ada purchase wallet ataupun purchase wallet dengan auto redemption wallet. Kat sini saya pilih purchase wallet. Perlu pastikan juga balance purchase wallet anda mencukupi. Kalau tengok kat sini, balance ni tak mencukupi, jadi tak boleh membuat pembelian dulu. Anda perlu top up dulu sebelum membuat pembelian. Cara-cara untuk top up senang saja. Anda perlu melihat video yang yang lain untuk cara-cara top up. Lepas itu, kalau balance anda mencukupi, anda boleh tekan submit dan klik OK. Lepas itu, anda perlu masukkan password anda dan submit. Ok, semudah itu saja. Kalau kat sini saya tak tunjukkanlah. Ok, itu saja daripada saya. Semoga membantu anda. See you again. Jangan lupa follow TDC for you. Bye-bye. Sas.